KHUDI, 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 KHUDI. Masih masih mula ini. Nanti nanti juga ada aja ni nak. Ipa nang jadi pang sahut sahui. Kadi, nang nan hebat kadi iba. Nupi memang dah. Baik mending dengan pakai na. Program tau ba, adu tau ba, dah tau pakai na. Ipa. Nang kangen nang, nang nanti nanti juga ada aja ni nak. Nang kangen nang. Adu, ada yang ada tuan mana tiapa. Superintendent of police na tuan mana? Ini superintendent of police na bukan lagi na. Ngau tu bukan yang tahu ni. Oh, SP, SP tau. SP ni naya wakin tahu apa. Adai ibu emas ni kan, pakai. Ia dongkar ya. Oh, nanggi ze. Yes, bina cing, cing ya kak. Hoi, mini pa. Napa ni zaidi amam kat ni dina? Zaidi ni ani ni dina lom zaidi kak. Madai di S P O O C O S I O. Tak mungkin tu ibu kuku sana ikat lak punya mi. Numito, nungdi nungai bo. Paitau di. Nui ni dah sukar ngang keramane. Matuk dek tor ba. As. Nang, nang. Sudah dina rohaji ni nak. Sila isya, hari isya. Kau tak nilai, mana dia yang? Kau ini mana umur kau sembilan sih bujuk? Mana sih bujuk? Ngau berapa kau mendaur itu sih? Mai sih bu, kau ini kau dengan orang sih jalan. Mai sih bu kau jalan. Nipa, nipa, hey, tahu sudah nampak mana bu? Hey, kau di bawah kita, kau di bawah kita, is tahu sudah nampak kau ini. Nanti tak kahit apa-apa dah ini. Iya, masih normal dia, oih, masih. Nanti pak, nang awal tu kita susah kok. Kau ini dia orang kanu kok. Nang nanti tak awal pak. Nui dia ini waris je, kang mana tini? Aini kau cai je, kang mana tiba? Kita lagi. Kita lagi pak. Nanti, aduk kau itu lagi masih high apa sih? Sih, kau ini high apa sih? Sih ni, high rumi. Aduk bro, aini jam sana bumbu. Nupi itu tinggal. Nupi itu dengar. Aini ngau di sini. Nanti, nupi itu bukan pasir keba. Siapa? Bukan pasir keba. Si, hai. Thank you.
아이토경 거. 하이디. 그리고 아디. 아디. 가다 이제 너한테 다 봐. 아이나 하이드레디고 마이 봐. 또 난 하이드레스냐. 거의 되는 티라니. 사실이야. 라 아니 힘들. 색감이 괜찮네. 어떻게 돌아게? 레퍼도. 너 괜찮아 너무 말해나. 하기도 봐. 오, 얌 캉배우 아니네. 반지 이거. 캉배우 아부지. 능자. 너무 괜찮아 너무 말해나. 야리오자. 소아이제. 지금기 에리아니 캉거버. 니는 오라가 패자리네 라게 한도. 아도 아프이만 나 보세요. 너무 더 부엉아오래. 나 언제 리가 누구 더 보냐. 신경 없어 기다려봐. 혼외 나만 나 보세요. 사기들이 똑따라 찾아내게봐. 아이디 많은 사월수 자일수 아두망아 많은 야자 아이디 따내기네봐. 나밤 내줘봐. 헤이, 난다 칼리도 되냐? 나 망다 법 칼로노.
Thank you.